Cikgu Azlan dan juga Safia. Paling penting nak tahu macam mana muka Cikgu Azlan, macam mana muka Safia. Teruskan setia menunggu di YouTube, tengok sampai habis sebab sekejap lagi kita akan reveal wajah. Adakah Tuan Hamba? Tuan Hamba? Adakah Tuan Hamba sudah berjaya? Sudah berjaya. Hamba sudah berjaya. Merampok. Merampok sempah lama kan? Thank you.